Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Kopi Sanangan Nama saya Muhammad Arif bin Awi, Wakil daripada Kumpulan 2 Pada hari ini saya ingin memperkenalkan dua orang ahli kumpulan saya iaitu uh, Alif Aymad bin Wiyani dan Hester Sinjon Kami ingin membentangkan tugasan yang bertajuk jenis-jenis uh, kurikulum dan hubungan kaitnya dalam pendidikan jasmani dan kesihatan definisi kurikulum. Apa itu kurikulum? Okey, first satu pelan untuk tindakan atau dokumen bertulis yang mengandungi strategi untuk mencapai matlamat yang dihajati. Kedua, menurut KPM, segala rancangan pendidikan yang dikendalikan oleh sesebuah sekolah atau institusi pendidikan untuk mencapai matlamat pendidikan ia adalah untuk uh, suatu rancangan yang meliputi segala ilmu pengetahuan, kemahiran, nilai-nilai dan norma unsur-unsur kebudayaan dan kepercayaan masyarakat untuk diperturunkan kepada ahli-ahlinya. Saya Hester Sinjon akan meneruskan pembentangan yang seterusnya iaitu bahagian pengenalan. Kurikulum Pendidikan Jismani dan Kesihatan merangkumi tiga komponen utama iaitu formal, tidak formal dan sembunyi. Ketiga-tiga komponen ini berintegrasi bagi membantu perkembangan holistik murid yang meliputi aspek kognitif, psikomotor dan efektif melalui pelbagai pengalaman pembelajaran dalam dan luar bilik darjah. Kurikulum ini bertujuan membentuk murid yang seimbang dari segi minda, emosi dan fizikal. Baiklah, saya teruskan dengan kurikulum formal. Kurikulum formal ini merujuk kepada kandungan pembelajaran yang rasmi yang berasaskan dokumen standard kurikulum dan pentaksiran di SKP yang disediakan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia yang merupakan rancangan pengajaran yang sistematik dan terancang. Ciri kurikulum formal ini ialah ia berteraskan di SKP dan dilaksanakan dalam waktu pengajaran formal dan melibatkan pentaksiran yang berstruktur bagi menilai tahap penguasaan murid. Contoh dalam kelas PJPK, kurikulum formal ini boleh dilihat melalui pengajaran teknik asas permainan seperti cara hantaran bola ataupun larian serta pembelajaran konsep kesihatan, contohnya tentang pemakanan seimbang dan kecergasan fizikal. Aktiviti ini dijalankan mengikut DSKP PJPK dan mempunyai objektif pembelajaran yang jelas. Contohnya, murid dapat melakukan hantaran aras dada dengan betul. Pentaksiran dilakukan secara berstruktur seperti pemerhatian kemahiran ataupun penilaian prestasi murid. Jadi, apakah kurikulum tersembunyi? Kurikulum tersembunyi adalah sesuatu yang tidak terancang dan tidak formal. Selalunya, kurikulum tersembunyi dikelolakan di luar konteks pengajaran rasmi, contohnya murid membantu guru, menjadikan dewan dan sebagainya. Dan murid selalu meniru tingkah laku guru yang baik dan dijadikan sebagai role model juga salah satu kurikulum yang kita dapati secara tidak langsung sesuatu yang tidak terancang dan tidak formal. Seterusnya ialah kokurikulum tersembunyi. Kokurikulum tersembunyi ialah pembelajaran, nilai sikap dan kemahiran yang diperoleh oleh murid secara tidak langsung semasa mereka terlibat dalam aktiviti kokurikulum, sama ada aktiviti formal ataupun tidak formal. Kokurikulum tersembunyi selalu berlaku di luar konteks pengajaran rasmi dan diperolehi secara implisit seperti ketika perkemahan dan perhimpunan. Selain itu, ia mengandungi peraturan tidak bertulis, konvensi, adat bersam dan nilai budaya di mana ia banyak terlibat dengan aktiviti gotong royong dan sebagainya. Di samping itu, ia dibentuk dari faktor-faktor seperti status sosioekonomi dan latar belakang pengalaman guru dan murid kesimpulannya, ketiga-tiga bentuk co-curriculum ini tidak terpisah. Sebaliknya berhubung era dan menyokong antara satu sama lain. Co-curriculum formal menyediakan asas yang terancang. Co-curriculum tidak formal mengembangkan kemahiran secara bebas. Manakala co-curriculum tersembunyi menyemai nilai murni hasil pengalaman daripada kedua-duanya. Gabungan ketiga-tiga ini melahirkan murid yang berilmu, berakhlak, berkemahiran dan berdaya saing selaras dengan kehendak Kementerian Pendidikan Malaysia. Sekian, terima kasih.